Okay, Assalamualaikum guys. Selamat hari Isnin. So hari ni nak share sikit pasal cara setting pocket lah untuk spek abah-abah yang Abang Gaduk buat tu. So seorang customer Abang Gaduk pun dah tak guna dengan dia. Sekejap kita akan bagi hari dalam bentuk screenshot lah, apa video apa orang panggil screen recorder lah tu, padahal orang tu kan screen recorder. Kita tengok macam mana Abang Gaduk rajak dia motor dia lepas buat spek abah-abah kat Abang Gaduk tu. Balik tu dia memang kata dia pick up semua kuat, lepas tu dia nak try talk tak dapat sampai. So Abang Gaduk bas dia mula-mula tu dia kata okey. Lepas ni duduk diam 2-3 hari dia kata motor problem nak tak gini. Aku Abang Gaduk tanya dia, hang ada buat apa? Dia nampak lah dia member dia suruh gini. Bukan buka injin lah, tak buka injin apa lah. Dia pun suruh set spoket lah. Abang Gaduk ambak lah kat dia, set gini. Member dia hebat suruh set ni. So tak apalah, saya hampa tengok screen recorder ni. Hampa tengok macam mana Abang Gaduk ajak dia set spoket dan harap benda ni boleh jadi perlumahan. Dan apa yang dia dapat, spek abah-abah bukan GPS lah, nah meter. Okay, meter Y suku dapat 157 dengan exhaust ala-ala bisu. Okay, kalau kata ni hampa boleh share kawan-kawan lah, hampa tengok benda perkongsian ni. Okay, ngam. Okay, Assalamualaikum. Ni Abang Gaduk nak kongsi sikit pasal motor Wazin lah. Dia main buat package bah-bah kat kedai Abang Gaduk. Cam ESR1, ECU Radio, exhaust Rapido. Okay, exhaust Rapido. Okay, so lepas siap tu Abang Gaduk tanya dia motor laju tak? Dia kata belum try lagi. So apa boleh tengok. Bukan kipas direct. Okay, kipas direct Leo bagi dia sebab sejuk. Okay, lepas tu 6 hari bulan dia buat, 6 hari bulan dia komplain kat Abang Gaduk. Dia kata tok kurang lah, sampai tok tak pergi. So Abang Gaduk pun jawab kat dia, apa dengar voice ni. Spoket pakai saya apa? Spoket pakai saya apa? Kena set spoket. Kena set spoket. Kena set spoket lah ni. Top speed dapat berapa? RPM 5, gear 5 RPM berapa? 2, 3, 4 cun, tak ada masalah dengan tuning. Sebab apa dia guna table yang sama, dia bukan gear tu dia pergi tempat lain, dia tak pergi ke table lain. So kena set spoket, tengok bayang enjin. Okay, so dia jawab kat Abang Gaduk, dia kata dia pakai 3814. Lepas tu dia tanya Abang Gaduk pula nak tukar berapa spoket. So Abang Gaduk kata kat dia tak boleh lah apa tanya Abang Gaduk sebab apa benda ni spoket atas tuan motor kan, hang kena test. So apa dengar voice ni. Hang tak boleh tanya aku nak tukar berapa lah ni. Okay, gear 1 sampai gear 4 hang tarik sampai RPM berapa? Hang abang dulu aku. Gear 1 sampai gear 4 hang tarik RPM berapa? Lepas tu bila hang buat gear 5, dia mesti RPM tu jatuh. Okay, lepas tu aku nak tahu dia jatuh dia naik sampai berapa. Kalau hang tunggu tengok dia naik sampai berapa, bagi tahu dulu yang tu. Then lepas tu dah cantik. Cuma 38 tu aku nak tahu, jawab tu soalan tadi. Then baru boleh bagi tahu. Okay, no problem. Baik suku kena naik macam Rezek Wazin. Kena naik macam Rezek. Kalau hang naik lembut, tak boleh. Dia takkan dapat speed tu. Okay, lepas tu 7 hari bulan pagi dia reply kat saya. Dia kata dapat 130 kmh sejak RPM 9. Okay, lepas tu saya kata kat dia, makna kata reyang enjin tak cukup lah. Okay, so dia saya suruh dia penat 14-40. Ada yang saya kata dia insyaAllah lah boleh naik 10,500. Sebab semalam kalau hampa ingat balik, dia pakai 14,38. Okay, so sebab bila dia habis RPM 9 ni, saya boleh bajet lah. So yang ini tak cukup, saya suruh dia pakai 40, belakang depan 14. So dia akan dapat speed. Okay, dia kata saya terima kasih, nanti ubah dulu dia nak info balik. Okay, saya kata jangan lupa gear 1 sampai gear 4 tarik sampai RPM 11.5, sambut gear 5 insyaAllah tercapai hajat. So lepas itu 7 hari bulan, 8 hari bulan dia diam, 9 hari bulan dia mesej, salam bang, depan kalau turun 15 belakang 38 boleh tak? Agak-agak saya kata tak boleh,
motor spek 57. Ha, so kalau kepada member-member yang pakai spek 57 abah-abah tu, kalau nak pakai depan 15 belakang 38, kalau macam duk belah utara ni tur Sungai Dua sampai tur Sungai Petani kot baru dapat top speed. Nah, tak boleh lah macam tu. Okey, lepas itu dia kata nak naik belakang 39 bagi genap ganjil. Tu saya kata dah tak boleh. Hang kena test ikut bagi dapat RPM tu gear 5 tu. Okey, betul dia kata apa okeylah nanti update lain apa semua. Prak. Semua apa baca. Okey, nampak. Kena kalau kata naik lembut tak boleh. Okey, lepas itu dia diam. 9 Jun dia diam. Tak tahulah dia marah ke apa ke saya pun tak tahu. Tapi saya ni jenis saya buat benda ni passion. So saya akan communicate balik. Saya tak sedar hati, saya communicate. Hari ni pagi tadi saya tanya dia pukul 8.37 pagi. Okey, saya tanya salam. Dapat tak speed? Waalaikumsalam. Tu dia 157 dia pakai sprocket 1440. Nampak 11500 RPM. Okey. Bila motor dah laju dia lupa saya. 6 hari kot dia lupa. Tapi tak apa, tak ada masalah. Dia busy, kita faham, lepas frontliner. So kat sini hangpa nampak lah. Motor Y suku ni kalau spek apa-apa insya-Allah boleh dapat. Spek yang saya duk buat tu kalau badan kecil boleh pi 15 lebih meter, bukan GPS lah. Jangan kecam lah, bukan GPS. So yang mana badan besar-besar tu 14 lebih tu dalam tangan dengan keadaan cepat lah. Mungkin motor standard apa pun boleh dapat, tapi lambat yang ni cepat dapat. Okay, so saya kata dia beritahu kawan. Lepas tu nampak tu saya pun lagi pun yang ni saya buat video ni saya minta kebenaran dia. Dia tak kisah. Hampa tengok apa baca ni. Okay, racun itu pasti. Okay, nampak. Alright. So kat sini hampa ni lah hampa, kalau tu yang mana buat spek abah-abah tu, kalau kata buat kat siapa pun, kalau horsepower macam kat kedai bangga ni dapat 17 lebih ataupun 18 Y. Tapi speed dia tengok macam motor Wazin dapat 17.8, tak silap saya. Rendah je horsepower 17.8 ni. Tapi bila set sprocket semua bagi ngam ikut spek yang saya advise tu, insyaAllah tu nampak tu 157 bro. Meter bukan senang-senang tu nak dapat, dengan exhaust rapido sunyi sepi kan. So kalau kata yang mana buat motor Y suku ni, hampa kena, orang kata apa, kena sabak lah bab-bab sprocket tu. Kena sabak bab-bab sprocket, hampa kena cari lagi tu. Sprocket ni hampa tak boleh tiru kawan. Hampa kena try. Dan gaya pemanduan hampa. Ada setengah kan macam customer banggar yang spek abah-abah tu, ada yang banggar recommend pakai 14-43. Sebab apa jelepa jenis naik relax. So bila pakai 14-43 apa berlaku, apa yang berlaku, bila lepa gear 5 pun lepa pulih minyak boom ada. Top speed mungkin kurang kan, dah 1.4 lebih. Tapi motor sedap naik ya, beza daripada motor standard kan. Apa jangan compare, oh saya motor standard pun boleh dapat 1.4 bang. Yang tu hang fly, yang ni dia badan lebih kurang 90 kilo duk tegak, dapat 1.4. Pulih-pulih ada. So kalau hampa rasa perkongsian ni manfaat, hampa share lah tu. Ok, saya scroll lagi sekali slow-slow daripada atas cara saya suruh dia ajak dia set sprocket tu. Ok, hampa tengok lah lagi sekali. Ok, pasal radio kipas saya bagi pusing cepat sikit. Ok, tu hampa tengok. Ok, dia punya tips dia. Ok, tarik. Nampak tu. Ni jangan lupa tau gear 1, gear 4 tarik ni sambung gear 5. Okey. Saya harap perkongsian ni hampa boleh share dengan kawan-kawan jika hampa nak, hampa pun ada masalah yang sama. Insya-Allah lah kalau kata contoh spek 57 piston standard cam dengan exhaust dapatlah 17 lebih ataupun 18 awal tu kalau dyno saya lah. Sebab dyno saya memang spek abah-abah terlalu tu je. Hampa nak minta 18-19 minta maaf. Memang tak dapat bro. Memang tak dapat. Sebab roller tu nak 350 kilo. Yang roller selalu tu 200 kilo. Okay. So thank you guys. Support channel Power Tuning Lab. Okay, saya pun tak mahu panjang-panjang. Nanti hampa boleh tengok saya nak sambung dengan iklan-iklan barang yang ada.
So hampa jangan lupa subscribe, hampa jangan lupa like page Power Team Lab dan juga